wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wa sata salam ala anbiya Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Rabbi sadri wa amri Wa ahli kitab Kita masih bicara dalam kitab kita ni Syarah kitab Tauhid Jilid kedua Kita bicara pe Orang perkara-perkara Para penolak sifat lah Sama ada kelompok yang menolak seluruh sifat Atau kelompok yang menolak sebahagian dari sifat lah. Hari ini kita nak sama balik Matan Allah SWT al wahum yakfuruna birrahmani qul huwa rabbina ilaha illa huwa alayhi tamakkaltu wa ilayhi matab. Padahal mereka ingkar kepada Tuhan yang Maha Pengasih. Katakanlah dia Tuhanku. Tidak ada Tuhan selain dia selain Allah. Hanya kepada-Nya kepada Allah lah aku bertawakal, berkata hati. Dan hanya kepada lah, aku bertaubat. Surah al ayat 30. Syarah. <coughs> Sebagaimana kita ketahui, orang-orang musyrikin percaya Allah Orang, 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 orang musyrik orang pun... yang bukan Tak cari Allah Macam orang Cina Hindu Buddha kata. Ah, Ada kata uh, Tak Mu tak cari pada Allah ke Kalau kita kecek Mereka dia tak Mu tak Kenapa tak sembah Allah saja Tak sembah Apa Patung berhala ke apa Dia kata pun dia pun sembah berhala Dia ni dia Dia kata Tak sama'at Daripada ruh tok nenek moyang dia ada berhala tu sebagai simbolik kepada tok tok wali tok nenek moyang dia dia kira dekat dengan Tuhan dengan Allah ni ha, dah dengan Tuhan tu dia patut panggil Allah pun Maksudnya Allah lah super power lah jadi dia kata super power Allah ni jauh sangat gunalah syafaat perantara eh terus ha, terus tak nenek moyang untuk tunai hajat ha, gitulah musyrikin lah. dia percaya Allah musyrikin lah. Mereka percaya kepada Allah kerana nenek moyang mereka semuanya Nabi Ibrahim AS. Dan seluruh orang Quraish adalah keturunan Ismail bin Ibrahim. Ini kita, kita, kita musyrikin Mekah lah dah. Di keturunan Ismail Ibrahim, keturunan Nabi Ismail lah. Sehingga mereka tahu adanya Allah belakang. Sebenarnya bukan semata-mata orang kafir Quraish Mekah. Bahkan orang kafir lain pun kita cahaya Allah adanya. Oleh kerana itu banyak nama-nama dari orang Quraisy bernama Abdullah. Oge orang Oge Quraisy ni, kafir Quraisy nama Abdullah nama ada. Di antaranya juga nama ayah Nabi sallallahu alaihi wasallam juga yang bernama Abdullah juga. Demikian pula ketika Abrahah. Ingat menyerang Kaabah, Abdul Muttalib mengatakan wal ka'batulaha rabbun. Ya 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 hamin ya. Nah. Ya hamihar wal ka'batulaha rabbun. Ada ya, Adapun Kaabah memiliki Tuhan yang menjaganya. Pada itu hey, jaga Kaabah ni. Dalam sejarah yang lain pun disebutkan bahawa Abdul Muttalib berdoa di Kaabah. Agar Allah menyelamatkan rumah Allah SWT yakni Kaabah. Selain itu tanda bahawa orang musyrik itu yakin adanya Allah adalah mereka melakukan haji. Nah, Okey, kapi buat haji dah masa ada berhala ke apa ni Bahkan pada tahun 9 Hijriah Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Abu Bakar dan para sahabat radallahu an, anhum berhaji terlebih dahulu untuk memberikan khabar kepada orang musyrikin agar tidak ada yang ikut haji pada tahun hadapan. Kerana Rasulullah SAW tidak ingin haji bersama orang musyrikin Ha, jadi masa tu capa lagi dah. Sunnah Hijrah tu ada lagi orang kafir musyrik yang buat haji bersama Islam. Oh, Islam pun buat juga dah. Berhala hacur dah masa tu dah. Lapis hijrah tu Lapis tu Ia kalah dah Mekah ni Tadi Abu Hurairah Ta'ahu Dia berkata Ya ba'asani Abu Bakr Fi tilkal hajjati Fi mu'azzinin Yaman nahri Nu'azzinu Bimina Fa'ala yahujja Ba'dal ami musyrikun Wala yatufa bil Wala yatufa Bil bayti uriyan Abu Bakar mengutusku Untuk memberi pengumuman pengumumnya lah saat melaksanakan haji pada hari Idul Adha kami mengumumkan di Mina bahawa orang musyrik tidak boleh berhaji setelah tahun ini setelah uh, hijrah tu, tahun depan setelah hijrah tak boleh dah dan tidak boleh ada yang tahu dengan keadaan telanjang lagi uh, 32 uh, Hadirat Bukhari no. 369 dan ini menunjukkan bahawa orang musyrikin juga berhaji juga macam orang Islam. Orang kafir pun berhaji juga berhaji. Bahkan dalam buku-buku sirah sejarah buku sejarah ni disebutkan bahawa setiap tahun Nabi SAW berdakwah di Mina. Masa sebelum Nabi ke ke Madinah, Nabi berdakwah di Mina dah. Mina tu orang masa buat lah. masa orang-orang kafir masa tu haji. Yang jemaah haji tak kali itu adalah orang musyrikin lah lagi dah. Tak ada orang Islam lagi. Adapun ha, aja ini orang musyrikin bukan mengkari adanya Tuhan. Ha, bukan yang duk bice wajib ada wajib. wajib, wajib. Allah duk bice tu orang okay, copy, tidak ingkar adanya Tuhan. Super power, ni paling berkuasa Tuhan. Akan tapi mereka mengingkari nama Allah Ar-Rahman. Mereka mengenal Allah hanya saja mereka mengingkari sebahagian dari nama Allah seperti Ar-Rahman. Mereka mengingkari dengan bertanya-tanya bahawa siapa itu Ar-Rahman. Dan tidak beriman kepada nama Allah tersebut. Ini salah satu benda yang dia ingkarilah. lah kita tolak sebahagian nama Allah. So sifat aku Allah, Allah, sahaja, sahaja, tak arah macam saja tolak aku. Ah tak leh ada kufur dah. Kan? Uh, dan mereka mengingkari nama Ar-Rahman bukan kerana mereka tidak tahu sebenarnya akan tapi mereka mengingkarinya hanya kerana untuk melawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja. itu uh, boleh lah. Apa okay? orang lawa eh pembangkang eh. Benda boleh betul bodoh Tak haji. Orang nak comel katono. nak jual kau Kapi yang meruntuh kan ya. gitulah ha dia, dia benda hak betul pun dia akan jangan tak boleh nabi ar-rahman nama macam dan uh, nabi aja pun macam dan benda tidak sepatut tak ayah tapi nabi sebut dia lawan lah kafe kurash terdapat berapa bukti bahawa orang kurash pun sebenarnya tahu nama ar-rahman <tuh> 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 Allah azza jalla berfirman wa qalu law syaa ar-rahman ma abadnahum dan mereka mengatakan kalau kalau Ar-Rahman berkehendak maka sungguh kami tidak akan menyembah mereka tak sembah bahala lah kalau Tuhan nak ada Allah Rahman juga sebut dah surah Zuhru ayat 20 dan dalam ayat yang lain Allah SWT menyebutkan ucapan orang kafir dengan firman-Nya la wasya Allahumma asyrakna jika Allah azza jalla berkehendak maka kami tidak akan berbuat syirik lagi surah an'am ayat 148 dan ini menunjukkan bahawa Al-Rahman dalam keyakinan mereka adalah Allah Azza Jalla juga. Supaya dia tahu dah. Adanya orang musyrik yang bernama Abdul Rahman pun ada Ada orang musyrik ni nama ada bukan Abdullah saja Abdul Rahman pun ada so, di antaranya adalah Abdul Rahman Al-Fazari sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Muslim tentang kisah peran Zatul Qarat hadis riwayat Muslim nombor 1807 ada peran Zatul Qarat ni ada nama dia Abdul Rahman Al-Fazari yang musyrik lagi dah yang ketiga terdapat penyebutan Allah Azza wa Jalla dengan sebutan Ar-Rahman dalam syair-syair terdahulu ada dah syair-syair yang sebut Ar-Rahman untuk

tujuh muka kitab ini tokoh besar dalam pentah kitab kita, yang hebat lah. Ya. Uh, Pendalakan terhadap salah satu nama dari nama-nama Allah SWT yang mereka kata itu disebut penyimpangan dalam nama-nama Allah. Itu Allah tu kan degil sahaja. Tahu dah mana ni. Nah, nah. Di antara bentuk penyimpangan orang musyrikin dalam tauhid asma' wa sifat. Uh, tauhid dan keesaan Allah tentang nama-nama dan sifat Allah yang khusus untuk Allah. Mereka menamakan patung-patung mereka Berhala-berhala mereka Dengan nama-nama Allah Yang di yang Seperti Al-Uzza dari Al-Aziz Sebenarnya Al-Uzza ni Daripada Al-Aziz Ya apa Ya punah nama Al-Aziz Lata tu daripada Al-Ilah sebenarnya Dan yang lainnya Ya bobo. Nama Allah kepada makhluk-makhluk Ujuk Taisal Al-Aziz Al-Hamid Selama bin Abdullah Al-Syikh Satu muka satu Intinya Kesimpulannya lah nak lah. mereka mengambil nama-nama Allah Kemudian mereka uh, Tukar ganti, rosakkan Untuk jadikan nama-nama sembahan mereka Yang mereka sebut sebagai puteri-puteri Allah SWT Anak-anak Allah Inkarnasi lah Perpindahan lah, macam-macam lah Jadi dia Allah ni Seperti seolah Allah bergad uh, Boleh gabung dengan dia Rendahkan tahap Allah SWT sebagai makhluk ni Diriwayatkan dalam Sahih Bukhari bahawa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu berkata Hadisun nasa, bima ya'rifuna rasuluhu wa rasuluhu Sampaikanlah pada manusia dengan apa yang dipahami oleh mereka hadis nas bima ya'rifun Apakah kalau menginginkan Allah dan rasulnya dustakan? Nah. Yukazib Allah wa Rasulullah lah. Hadis Al Bukhari nombor sekata ribu tujuh. faedah dari perkataan Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ini adalah tidak semua perkara yang detail itu dibahaskan kecuali setelah melalui melalui tahap tahapan peringkat-peringkat. Ya. Contohnya adalah apa yang kita bahas sebelumnya. Kita tidak membahas secara detail, secara terperinci tentang penyimpangan-penyimpangan, kesatuan-kesatuan, ketelanjuran-ketelanjuran yang orang-orang dalam tahid asma' sifat tentang nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah akan tetapi kita hanya membahaskannya secara global secara umum kerana kita faham bahawa orang-orang awam masih berada di atas fitrah mereka yang suci bersih lagi dan juga pemikiran nala pemikiran mereka sebahagian saudara kita tidaklah sampai untuk pembahasan lebih detail dalam masalah ini ya. jadi tidaklah kita kata so Allah tak tahu gak kita kapi dari doa. maka dari itu kita bersyukur bahawa Al-Quran turunkan bukan hanya untuk orang, -orang jenis akan tapi Al-Quran turun untuk semua jenis manusia sehingga mudah untuk difahami oleh pelbagai lapisan manusia, semua orang yang mendengar. Bahawa Allah Maha Mendengar, Allah Maha Melihat, Allah Maha Agung, Allah Maha Tinggi, semua akan faham dengan mudah sahaja. Tak perlu fikir dan mendengar dengan alat, kau dengar gapo, kau tak. Supa makhluk ke apa, terperinci, tak. dengar, dengar lah maksudnya Allah Maha Hebat, Maha Melihat, Maha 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 dah. Hal itu kemudian menjadi susah ketika ada syubahat. Syubahat, pemikiran falsafah masuk Ilmu kalam masuk Masuk ke dalam pemikiran seseorang Sebagaimana syubahat keraguan-keraguan yang timbul Yang masuk ke dalam kepala orang-orang dalam kelompok Yang menyimpan dalam masalah Tauhid asma' wa sifat Tauhid tentang nama Allah dan sifat-sifat Allah Kesimpulannya ada, Jika seorang ingin teguh dalam tauhid asma' wa sifat Hendaknya kita berpegang teguh dengan perkataan Imam Malik Ketika beliau ditanya oleh seorang tentang bagaimanakah istiwa Allah SWT dia, berat tinggi di atasnya. Maka seketika beliau terdiam dan bercucuran keringat peluh dia kerana beliau tidak menyangka ada orang yang akan bertanya perihal tersebut kepadanya. Maka setelah beberapa saat Imam Malik pun menjawab al istiwau ghairu majhul wal kaifu ghairu ma'kul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'ah wa ahsabuka rajulan rajulun rajulun Istiwa adalah suatu hal yang diketahui Adapun bagaimana caranya tidaklah boleh difikirkan Dan beriman akal hati rasul adalah wajib Dan bertanya tentang bagaimanakahnya adalah beda ah. Dan aku menyangka engkau adalah orang yang buruk 35 dah Dia rakyat kalau dari mi Orang da'an al-jahmiah al al sifat Al-laka'i syara'u sifat Tika'al-sinah al-jum'ah Setelah mengatakan demikian Imam Malik rahimahullah memerintahkan agar orang tersebut dikeluarkan dari majlis beliau. Perkata Imam Malik ini adalah kaedah yang sangat agung, sangat hebat. Ketika kita ditanyai tentang sifat-sifat Allah seluruhnya, maka kita boleh menjawabnya dengan mengatakan bahawa bagaimana sifat Allah tidak ada yang tahu. Cara kafiyat, ya? tak tahu. Ya? Bagaimana dah bentuknya, bagaimana caranya. Tentu kita tidak tahu tentang bagaimana tangan dan wajah Allah Kerana untuk mengetahuinya kita mesti terlebih dahulu uh, Tahu tentang bagaimana zat Allah Jika kita boleh tahu bagaimana zat Allah Maka kita akan tahu bagaimana tangan dan wajah Allah Akan tapi Kalau kita tidak tahu bagaimana zat Allah Maka kita tidak tidak kita tidak akan tahulah Bagaimana tangan dan wajah Allah kerana pembahasan tentang sifat adalah cabang dari pembahasan tentang zat. Bagaimana kaedah menyebutkan al kalam fi sifat far'un anil kalam fi zat. Pembahasan tentang sifat adalah cabang dari pembahasan tentang zat. Nah, kaedah ini disebut oleh Syekhul Islam bin Taimiyah dalam Risalah At-Tadmuriyah halaman 43. Nah, contohnya adalah kita boleh tahu tentang sifat kayu kerana kita tahu bagaimana zat kayu tersebut. Atau kita tahu bahawa sifat air adalah selalu mencari tempat yang rendah Kerana kita tahu bagaimana zat air tersebut Maka ketika berbicara tentang sifat Allah seperti tangan atau wajahnya Maka kita tak mungkin boleh memikirkannya Kerana kita tak tahu bagaimana zat Allah SWT Mari kita bayangkan Jika seseorang ingin tahu bagaimanakah Allah SWT beristiwa di atas arash Maka yang pertama dia mestilah ketahui adalah Bagaimana zat arash itu terlebih dahulu Agar dia boleh membayangkannya. Setelah itu dia juga mesti tahu bagaimana zat Allah pula. Kalau hakikat zat arash dan zat Allah tidak dia ketahui. Maka bagaimana boleh dia membayangkan Allah di atas arash. Bayar tak boleh. Ya? Oleh kerana itu perkataan Imam Malik rahimahullah di atas adalah jawapan yang cerdas. Yang bijak. Yang bijak sana. Bagi orang yang meyakini bahawa orang yang menetapkan sifat-sifat bagi Allah. Berarti menyamakan antara Allah dengan makhluk. Ada orang itu juga kalau sebut istiwa ke Allah ada tangan kau, Allah mendengar kau. Allah melihat kau. Nah. Allah ada mata kau, gapo ada sebut dalam Quran tu? Dia kata Mujassimah. Menyamakan Allah dengan makhluk. Maka tentulah kita di sunnah wal jamaah mengatakan bahawa kita menetapkan sifat bagi Allah bukan bererti kita menyamakan antara Allah dengan makhluk. Kerana sesungguhnya Allah SWT maha agung zatnya, agung wajahnya, agung tangannya dan berbeza hakikatnya dengan makhluk. Oleh kerana itulah pula Ibn Taymiyah rahimahullah berbicara tentang perbandingan antara makhluk dengan makhluk. Contohnya antara makhluk di syurga dengan makhluk di dunia. Namanya sama saja akan tetapi hakikatnya jauh berbeza. Bukankah kita mengenal, mengenal, wanita? Di dunia maupun di syurga terdapat wanita. Akan tetapi hakikat kedua-duanya sangatlah berbeza dan tidak boleh disamakan sama sekali. Wanita di dunia boleh saja cantik namun dengan banyak kekurangannya. Adapun wanita di syurga sangat sempurna dengan tidak ada baunya, tidak ada kotorannya pada tubuhnya, tubuhnya putih bersih dan bening sampai-sampai hatinya dan susuntunan susu bestisnya terlihat dari luar. Bahkan meskipun telah dibalut dengan 70 lapis pakaian masih tampak putihnya tubuh wanita tersebut. Apakah kita boleh membayangkan bagaimana hakikat wanita syurga tersebut? Tentu nalar pemikiran kita tidak bukan mem boleh membayangkannya sama sekali. Lihatlah membayangkan bagaimana hakikat wanita syurga sahaja pun kita tidak mampu membayangkannya. Maka tentulah kita lebih tidak boleh lagi membayangkan bagaimana zat Allah SWT. Ar-Risalah Al At-Tadmuriyah Ibn Tanyah Muka surat 43 hingga 44 okay. Oleh kerana itu Kita mencukupkan diri kita Dengan beriman terhadap sifat-sifat Allah Sebagaimana perkataan para salaf Ambiruha Kama ja'at Bila kaif imanilah saja berimanlah saja tanpa menanyakan bagaimananya bagaimanakah keadaannya uh, ucapan ini diriwayatkan dari Al-Uzai, Malik bin Anas, Sufyan Al-Thawri, Al-Lais bin Sa'ad, Sufyan bin Uyainah, Ma'mar bin Rashid dan selain mereka. Al-Asma' wa Sifat Al-Bahaqi nombor 165, Jami' Bayan al Al-Ilmi -Al -Al Fadlihi, Ibn Adil Bar nombor 1802, Al-Syari'ah Al-Jurri nombor 720. Uh, had hujjah lain dalil lain, lain. Abdul Razak merakkan dari Ma'mar ma dari Ibn Tawus. Dari bapaknya. Dari Ibn Abbas Radhan Anhu, Bahawa dia melihat seorang terganggu ketika dia mendengar hadis Nabi SAW. Tentang sifat-sifat Allah. Kerana merasa terganggu dengan hal tersebut. Maka Ibn Abbas pun berkata. Ma faruku. Ma farukun ha'ulai. Yajiduna riq riqatan inda muhkamati. Muh Muhkamihi wa yahlikuna mutasyabihi apa yang mereka khawatirkan mereka mahu menerima ketika dibacakan ayat yang jelas akan tapi mereka tidak menerima ketika disebutkan tentang ayat-ayat mutasyabih syarah dia ya. ketahuilah bahawa tidaklah seorang mengingkari sifat-sifat Allah ni kecuali dia punya syubhat Ia ada pemikiran bercelarulah tercampur perkara pemikiran usul-usul luar dan pemikirannya ber yang bersarat di kepalanya Contohnya ketika kita memotivasi orang Kita nak beri semangat pada orang Untuk solat malam dengan membawa ke sabda Nabi SAW Yang zilu Rabbuna tabaruk ta'ala Kula laylatin ila Hina ya baqa sulusul layl al man yadu'uni faastajibalahu Man yasaluni fa'u'tiyahu Man yastaghfiruni fa'aghfiralahu Rabb kita, Tuhan kita lah, Tabarok Ta'ala turun pada setiap malam ke langit dunia. Pada sepertiga malam terakhir. Dia berfirman, siapa yang berdoa kepada aku, akan ku kabulkan. Siapa yang minta kepada aku, akan ku berikan. Siapa yang minta ampun kepada aku, akan aku ampuni. Hadirat Bukhari, 1145. Hadirat Muslim, 758. Orang yang masih dalam fitrahnya mendengar hadis ini pastilah akan menerimanya dan termotivasi bersemangat untuk beramal. Akan tapi bagi orang yang telah memiliki syubhat, ada kecelaruan dalam pemikirannya, ada unsur-unsur kagum masuk dalam pemikirannya terkait dengan sifat-sifat Allah. Dalam pikirannya maka pasti dia akan menolak hadis-hadis tentang sifat Allah seperti Allah turun ke langit dunia atau paling tidak mereka mentakwilkan hadis-hadis tersebut. Oleh kerana itu seharusnya kita menerima semua ayat yang datang dari Allah SWT dan keterangan yang datang dari Nabi SAW hendaknya kita terima tanpa harus menolaknya. Terdapat sebuah hadis yang bagus yang disebutkan dalam Fathul Majid. Penulis kitab Fathul Majid merayakan dari Tawus dari Ar-Zuhri bahawa dia berkata. Qadim tu ana Abdul Malik bin Marwan. Faqala min aina qadim ya Zuhri. Kultu min makkata. Qala faman khalaqta yasuduha wa ahlaha. Kultu atak. قال أمن أم العرب أم من الموالي؟ قلت من الموالي. قال فيما ساده سادهم؟ قلت بالديانة والرواية. قال إن أهل الديانة والرواية ينبغي أي يسوى أي سود فمن يسود أهل اليمن؟ قلت طاوس بن كيسان. قال فمن العرب أو الموالي؟ قلت من الموالي. قال فما سادهم؟ قلت. بما ساد به عطاء قال إنه لا ينبغي ذلك قال فمن يسود أهل اليمن قلت يزيد بن حبيب قال فمن العربي أو الموالي قلت من الموالي قال فمن يسود أهل الشام قلت مكهول قال فمن العربي أو من الموالي قلت من الموالي عبد نوبي اعتقته امرأة من تفوذيل قال فمن يسود أهل الجزيرة قلت ميمون بن مهران قال فمن العربي والموالي قلت من الموالي قال فمن يسود أهل الخراسان قلت الضحاك بن مزاهم قال فمن العربي أو الموالي قلت من الموالي قال فمن يسود أهل البصرة قلت الحسن البصري قال فمن العربي أو الموالي قلت من الموالي قال ويلك قال فمن يسود أهل الكفة قال إبراهيم النخعي قال في من العربي ام من الموالي؟ قلت من العربي. قال ويلك فرجت عني والله ليسودن الموالي على العربي في هذا البلد حتى يخطب لها عن المنابير والعرب تحتها قلت يا امير المؤمنين انما هو الدين من حفظه ساد ومن ضيعه سقط. اكبرت عبد الملك بن Kemudian dia bertanya kepada aku, dari manakah engkau datang, wahai Az-Zuhri? Aku menjawab, saya datang dari Mekah. Kemudian dia bertanya, siapakah yang kau tinggalkan di sana? Aku menjawab, Atta bin Abi Rabah. Dia bertanya, apakah dia orang Arab atau bekas budak? Bahawa dia, aku mengatakan bekas budak. Dia kembali bertanya, bagaimana boleh dia mengatur mereka? Aku menjawab, kerana agamanya baik dan dia punya riwayat-riwayat hadis. Adi Malik bin Marwan berkata, sungguhnya yang memiliki agama dan riwayat-riwayat memang berhak untuk mimpin. Abdul Malik bin Marwan kembali bertanya siapa yang menjadi tempat bertanya di Yaman. Dia menjawab Taus bin Kaisan. Dia bertanya apakah dia orang Arab atau bekas budak, bekas hamba. Kan? Aku mengatakan bekas hamba budak. Kan? Dia dia kembali bertanya bagaimana boleh dia mengatur mereka. Aku menjawab dia memimpin sebagaimana Abu bin Abi Rabah. Dia berkumanya berkata sungguhnya memang harus demikian. Abdul Malik bin Marwan kembali bertanya Siapa tempat kembalinya ampun duduk kota Mesir? Aku menjawab Yazid bin Habib. Dia bertanya apakah dia Arab atau bekas budak hamba? Aku mengatakan bekas hamba. Kemudian dia kembali bertanya siapakah tempat kembalinya orang Syam? Aku menjawab Makhul. Dia bertanya apakah dia orang Arab atau bekas hamba? Aku menjawab bekas hamba. Kemudian dia bertanya kembali siapa yang menjadi pemimpin kota Jazirah? aku menjawab Maimun bin Mihran. Dia bertanya apakah dia Arab atau bekas budak? Dia mengatakan bekas budak. Kemudian dia kembali bertanya siapakah yang menjadi tempat kembali orang Khurasan. Aku menjawab Dahak bin Muzahim. Dahak bin Muzahim. Dia bertanya apakah dia Arab atau bekas budak. Aku mengatakan bekas budak. Dia kembali bertanya siapakah yang menjadi tempat kembali di kota Basrah. Aku menjawab Hasan al-Basri. Dia bertanya apakah dia orang Arab atau bekas hamba. Aku mengatakan bekas hamba. Dia berkata selaka engkau. Nata siapakah yang menjadi tempat kembali di Kufah. Aku baca Ibrahim An-Nakhai Dia bertanya apakah dia Arab atau bekas budak Dia aku mengatakan dia, dia Arab dari Arab eh. Nakhai je ya, okay, Arab eh. al bin Marwan berkata Silahkan engkau wahai Azuri Pergilah dariku Demi Allah tidak akan memimpin orang orang budak Orang hamba atas orang Arab Di negeri ini sampai mereka berkutubah di mimbar Sedangkan orang Arab di bawah mereka Di bawahnya Jadi Atas mimbar tu bukan Arab Dia hamba lah Bukan hamba lah Ada bawah nak, nak cekoh Anak murid ni Orang ya, Arab Maka aku berkata wahai Amirul um, Mukminin sungguhnya mereka dipilih kerana agamanya yang ber barang siapa menjaganya maka akan memerintah. Dan barang siapa mengabaikannya mereka maka akan jatuh. Nah, keturunan Arab Habib sedang mana pun Kalau tak jaga agama jatuh. Ha. Fathul Majid juz 1 muka surat 44 hingga 45 Al Muntazam fi Tarikh Al Muluk wal Umam Ibnu Jawzi, juz 7 muka surat 20 hingga Tarikh Dimash Ibn Asakir juz 40 muka surat 33 Namun Imam Zahabi mengatakan cerita ini munkar dan Walid bin Muhammad adalah perawi yang wahin. Memang hanya secara alamun walak juzuk kelima kesat lima. Meskipun secara sanaknya lemah akan tapi kenyataan bahawa mana-mana ulama yang disebutkan dalam cerita di atas memanglah ada dan merupakan para ulama yang berasal dari bekas hamba sungguh. Dan bukan walau lah -wala memang bekas hamba sungguh. Akar artinya ini merupakan dalil bahawa Islam tidaklah melihat uh, apa, strata, strata apa panggil. Uh, kasta lah kasta tidak ada kasta dalam Islam lihatlah dalam di atas orang memimpin dalam agama bukanlah orang-orang Quraisy bukan pula orang Arab akan tetapi para bekas hamba yang menjadi mulia kerana agama Islam itu sendiri dalil lain tentang perkara-perkara yang menolak tentang asal menolak nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah dah Ketika orang Quraisy mendengar Rasulullah SAW menyebutkan Ar-Rahman, mereka mengingkarinya. Maka Allah menurunkan firmannya atas mereka. Wahum yakfuru Nabi Ar-Rahman dan mereka kufur terhadap Ar-Rahman surah ayat 30 syarah penolakan dan pengingkaran orang Quraisy terhadap nama-nama Allah nama Allah Ar-Rahman terjadi tak kala di perjanjian Hudaybiyah Perjanjian Hudaybiyah adalah kesepakatan antara kaum muslimin dengan orang Quraisy untuk berdamai dan di antara mereka gencatan senjata selama 10 tahun. Berlaku gencatan senjata lah 10 tahun eh. Ketika mereka menyepak menyepakati perkesepakatan tersebut, akhirnya Nabi SAW menyuruh untuk menulis perjanjian tersebut.

فقال أصحاب, اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله دعنا نقاط نقا نقاتلهم نقاتلهم قال لا لا قال لا اكتبوا كما يريدنا اني محمد عبد الله فلما كتب الكاتب بسم الله الرحمن الرحيم قالت قريش اما الرحمن فلا نعرفه وكان اهل الجاهليه يكتبون باسمك اللهم فقال اصحابه دعنا نقاتلهم Qala oh, la walakin tubu kama yuridun. Ini ada disepakati oleh Muhammad Rasulullah. Bahawa orang musyrikin Quraish berkata. Jika engkau Rasulullah. Kemudian kamu memerangi. Kami memerangi Sungguhnya kami telah menzalimi engkau. Akan tapi tulislah. Inilah ada disepakati oleh Muhammad bin Abdullah. Uh, maksudnya adalah orang Quraish tidak mengakui Nabi SAW sebagai Rasulullah. Maka orang musyrikin Quraish tidak mahu Nabi SAW menulis dengan nama Rasulullah. Maka para sahabat Rasulullah SAW berkata, Wahai Rasulullah, kita perangi saja mereka. Nabi menjawab, tidak tulis seperti yang mereka inginkan. Bahawa aku Muhammad bin Abdullah. Jika penulis-penulis dengan menyebut nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, berkatalah orang Quraish. Adapun Ar-Rahman, kami tidak mengenalnya. Kerana orang dahulu jahiliah menulis dengan nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu, jalan. Para sahabat berkata, kita perangi saja mereka. Nabi berkata, tidak akan tapi tulislah sebagaimana mereka inginkan juga. Nabi ikutlah kau yang orang tak nak lah. Fatul Majid juga satu muksat Fatul Lapan. ini menunjukkan bahawa yang diingkari oleh orang kemusyrikan Quraish bukanlah Allah. akan tapi yang mereka ingkari adalah nama Allah Ar-Rahman sahaja. Walaupun nama comel itu asyik tak. kadang kadang gambar ini dinyatakan tidak beriman kerana mengingkari sebahagian dari asma dan sifat Allah. Tafsir tentang ayat berterdapat dalam surah Ar-Ra'd tidak dibenarkan menyampaikan kepada manusia hal-hal yang tidak difahami oleh mereka. Hal itu disebabkan kerana boleh mengakibatkan Allah dan Rasulnya didustakan meskipun itu tidak bermaksud demikian. Berkata Ibn Abbas anhu yang menolak sikap orang yang terganggu ketika dibaca ke hadis tentang sifat-sifat Allah. Dan sikap tersebut boleh mencelakakan dirinya. Tersebut nama-nama Allah, sifat-sifat Allah ni walaupun sekali tengok macam makhluk. Kalau kita bayar-bayar ke, okay? maka tetap kena baca juga. Kerana itu adalah hadis atau Al-Quran dan hadis dia Nabi ajar kita tak boleh kata musyabih hang jasimah lah. Nah. Wallahu alam subhanakallah bihamdika subhanakallah bihamdika anta wa atubu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.